tidak mengenali keluarga pelakon veteran Nur Mahdah Manhuri yang sentiasa menarik perhatian ramai di laman sosial. Semalam, pelakon itu telah mengadakan majlis persandingan anak lelakinya Ahya Ulumuddin Rosli bersama pasangannya Sahirah Sanusi yang sedondon memakai busana tradisional Melayu. Namun, majlis yang pada mulanya dilihat meriah dengan kehadiran sanak saudara dan rakan pengantin secara tiba-tiba bertukar gamat dengan persembahan penari gairah di hadapan tetamu dan keluarga pengantin perempuan di meja beradab. Kehadiran penari tersebut telah mengundang kecaman daripada netizen yang menyifatkan tidak seharusnya majlis perkahwinan yang dihadiri pelbagai lapisan umur menonton persembahan itu. Reaksi kurang senang dapat dilihat kepada keluarga pengantin perempuan yang sedang duduk di meja makan apabila penari ini memperlihatkan aksinya kepada tetamu yang hadir. Aksi tidak sopan itu juga dikritik ramai apabila kanak-kanak turut menonton persembahan tersebut yang nyata membawa budaya tidak baik kepada kanak-kanak. Rakaman video yang dimuat naik di IG story kakak kepada pengantin lelaki itu telah mula tular di media sosial. Rata-rata netizen memberikan kecaman kepada keluarga pengantin kerana mengundang penari ke majlis perkahwinan. Walau bagaimanapun, setakat ini